Bah, ambil dia tuh, bah. Aduh. Weh, sorry, Bi. Waduh, Bi, udah cacat, Bi. Ice kit. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, buat si Habibi. Ayam kampung, ayam masak merah kampung. Ada. Ah, meriah. Berpesta ya, Bi. Ayam masak merah tu yang dekat gerbita. Ayam tengok warnanya. Masak-masak di dapur. Ini, oh ya Allah. Ayam masak merahku sudah siap. Ayam kampung masak merah 18 juta ekor. Berdiri sendiri-sendiri masak tau. Macam mana lah hai. Dah apa ni, PKP punya hal. Paksa lah nak dura, nak belanja kita makan. Nak tak nak, nak makan masak lah sendiri. Moga-moga dirahmati. Tahun ni ingatkan tak nak celebrate gaya. Sebab, gaya tak dah. Tak nak celebrate birthday, bolehlah jimat setahun. Macam mana buat, nanti saya letak YouTube dekat, YouTube lah. Video dekat YouTube, kena edit dulu ya. Happy birthday, Jimmy.